Seething Bazelgeuse. Yeah, he's not doing any guns. Aku lawan dia. Dia gamah. Okey, dia lakak ke? Fight! Tengok, dia lakak fight apa? Piece of cake, don't mention it. Bapak belakang belakang. Bye! Lama kan ni?
kiri. Guys, you wanna help me? I'm gonna tell your chief. Fucking stupid Mongol. Tak boh, kita buat trick lama ni, mak. What is that? Trick pro player, man. Ya pun. Oh, macam berletup kan one shot.
bangun. Bodoh si babi ni. Tak kisah Iceborne ke tak, memang dia bodoh. Karakter ni bodoh ni. Spotify ada on. No problem. Pergi for A. Pergi. Oi, aku buat apa-apa lah. Jamban ni mak isi dia makan dulu. Hmm? Dia tak start. Tak start? Mana sampah? Hey, kau kena sekali aku pada muka. Oh, kau bodoh nu. Oh, tu keterunan sama sampah bodoh ni. Udahlah main tu. Jumping attack. Mampus kau nak iblis. Kenapa? KO ke brother? Kau tak mampu lama aku ha? Bodohnya burung. Thank you.
Ini nya siapa? Mesej. Woi, bot tu boleh gerak lagi. Butuh ke main yang tu, main nipu abi. Butuh saya ni main nipu. Wish. Oh my god. Kau mana? Alah, tak ada benda kat situ. Ada yang belah tu. Bodohnya nunggu. Ini ganti punya baik. Amira kata, apa sebenarnya ni ganti nak buat ni sebenarnya? Apa pun. Mana dekat situ bodoh ni? Eh, bati dia ni. Ha? Tidur kan dia? Ambil aku ada gambar metik pagi ni. Ada gambar aku. Aku set dengan aku. Bantai nak aram. Bodoh nak main. Tempat ni meletup. Kok? No. Bodoh siap. Ui, meletup kan. Bodoh. Tapi kau nak jati dia mati kot. Kau rasa kau hidup. Menipu bodoh kau ni. Babi menipu. Bukan bodoh. Bodoh-bodoh sial. Saya hidup bodoh. Aku pakai roh steady bodoh. Nak roh-roh
Ah, bunuh dia Becky. Ah, padang muka. Becky punya meletup lagi. Ah, botol padang muka. Go Becky, go. Kau punya pakai skill ke? Dia punya sampah je. Bunuh dia Becky. Lembu punya. KO. Padam ke lembu. Hmm.
Dah nak mampus. Bodoh ni. Kau nak pergi mana? Terbang ni. Bodoh lah, bodoh. Mati je lah gila. Bodoh nak hidup. Tidur mana gila? Oh my god, dia pilih tempat tidur pula dah. Steady anak babi ni tu. Tidur je lah dalam sampah. Muka-muka sampah je. Sila sini. Patah. Babi ajar tidur atas. Tidur dalam sampah dah gila. So, oh my god, I can't move, I can't do it. Oh my god, udik ayam dia. Ah, dah aku yang buat dia bising. Bodoh ni. Benda simple macam ni macam nak buat. Mesti kerja lah sial. Acah dia mirror.